Ini Mat boleh membawa kembali ke zaman kanak-kanak Dia punya view meter dia punya besar tu 70% daripada duit RM1 ni. Dia punya tahap kebesaran view meter ni boleh tahan besar. Kelebihan view meter jenis macam ni, yang jenis pickup mic ni surrounding mic ni, dia korang tak perlu sambung kabel pun korang boleh guna. Kalau korang dah ada speaker, contoh macam sekarang ni speaker PC, korang tak payah kabel apa-apa. Jadi benda ni boleh jadi aksesori untuk korang yang tak nak pening-pening nak view meter je, boleh monitor pada view meter macam ni. Ini tak ada kabel apa-apa pun korang sambung, jadi boleh guna direct macam tu Setup korang sekarang ni View 3 Pro, speaker RDL, lepas tu tempat shoot kawan, panas weh. Kipas yang tutup, kalau tak nanti kacau bunyi. Ini barang dia Mat. Yang tu semalam Duke Audio T6 Pro Yang ni Duke Audio VU3 Pro UK plug. Kotak dia macam ni Dia ada tulis sikit kat sini, ada seal. Kita tengok dulu apa barang. Macam biasa Duke Audio punya barang manual, bahasa Cina, bahasa Melayu bahasa Inggeris, bahasa Jepun. 1 liter bear. Lepas tu warranty card, QC pass. Rasa kalau korang beli pun akan dapat macam ni Tengok aksesori dulu apa. Ada remote, bateri ada sekali tak? Bateri 3A, bateri tak ada sekali. Ok, remote ok. Kepala charger, adapter 5V Type C USB cable untuk dia punya power kot Benda ni dia tak pakai power besar sangat macam M. Kalau M sampai 48V Ini yang ada kenapa lagi tak ada, itu saja. Cun ni Mat. Ini Mat boleh membawa kembali ke zaman kanak-kanak Dia punya view meter dia punya besar tu tapi boleh tahan besar lah part ni. Semalam amplifier. Yang ni bukan amplifier ni. Yang ni Duke Audio VU3 Pro, produk baru daripada Duke Audio. Kalau sebelum ni pernah ada VU3. Yang ni function dia lebih lain sikit banyak function sikit. Tengok sikit macam mana. Ini ada mic kat belakang ni tak apa, yang tu function nanti kita tengok kemudian. Macam ni produk dia. Rasanya elok korang cerita dulu apa function dia, sebab benda ni duduk kat belakang Yang ni dia bukan amp, dia bukan pembesar suara, dia bukan amplified suara, cuma dia view meter. Yang kedua dia speaker switcher, dan yang ketiga amp switcher. Korang boleh guna dua speaker dalam satu amp, ataupun kalau korang ada dua set speaker, korang nak guna lain-lain satu amp tu korang nak guna lain-lain speaker. Ini function dia untuk switchkan benda tu tanpa korang tukar-tukar kabel Amp switcher pun sama. Kalau korang ada dua amp, nak senang guna nak tukar-tukar, pakai remote je tukar. Dia ada mic ni untuk view meter punya pickup daripada mic boleh, daripada amp pun boleh. Lepas tu dia punya power dia 5V, 5V USB-C. Speaker sama sini. Link dekat description mudah. Ini yang seksa tu. Speaker belah sini, speaker 1 MA, left right. Ok, kena betul-betul. Kalau ada ni senang, kita cucuk tak payah sibuk-sibuk. Pada belakang berselirat rasa macam ni kot paling sesuai sekarang ni kena di sebelah macam ni dulu lampu ni untuk estetik. Hui, ada color-color Mat.
Macam mana kalau malam kalau korang dengar lagu, korang tutup lampu apa semua macam mana keadaan dia? Tak ada, terang sangat. Oh, ini jangan Mat. Ini lagu ni jangan. Okay, untuk comparison mungkin kalau dalam video ni korang tak nampak sangat besar mana 70% daripada duit RM1 ni. Dia punya tahap kebesaran view meter ni boleh tahan besar. Yang ni M ni kira view meter yang paling besar setakat ni ada untuk dekat M yang kelas D punya, yang cakap bajet punya hi-fi. Kalau yang mahal tu macam Macintosh apa semua benda tu, itu lain lah, itu dah league lain lah. Kategori bajet ni, yang ni paling besar setakat ni. Kalau i5 pun dia bulat macam tu je. Duit audio ni yang ni paling besar. Tapi bila View 3 Pro ni keluar, dia paling besar sekali. Kalau setup betul-betul ni setup studio betul macam mana korang nak, ada kaset-kaset, CD player apa semua, memang cun lah ada dengan colour boleh tukar-tukar lagi. Tengok macam mana kau punya setup lah. Macam kawan ni setup simple-simple ni. M ni korang beli View 3 Pro ni dia sponsor untuk korang test, tengok macam mana. Sebab korang minat sangat view meter, korang cerita dia minat sangat view meter ni macam mana. Lepas tu dah hantar satu untuk kawan test benda ni. Dia view meter ni dia interact dengan lagu yang ada bass kuat. Maksudnya lagi kuat bass tu, lagi apa orang cakap, lagi sensitif lah view meter ni bergerak. Kita start dengan ni yang button mic ni dia sekali dengan on off. Kalau kita nak off, kita boleh tekan lama. Alright. Lepas tu nak on, tekan sekali macam tu je. Lepas tu button ni juga korang boleh activate untuk audio source daripada M ni, ataupun korang nak guna mic. Maksudnya benda ni kan tadi kan ada mic sensitivity dia macam ni ini bila korang guna mic, dia ambil bunyi daripada persekitaran tu. AB ni untuk amplifier switcher, amp switcher, korang boleh guna A ataupun guna B. Bunyi relay dia bertukar. Sekarang ni korang guna A untuk memory full lah. Sekejap ni kacau sekejap. Ok, gain ni untuk korang punya jauh meter tu bergerak berapa banyak. Lepas tu yang ni sensitivity view meter tu, kadar dia pantulan balik tu ORG mic color light ni untuk dimmer, boleh dimkan color, boleh maximiskan color. 4 tahap kecerahan 1, 2, 3, 4. Kita pakai 4 lah. Cun-cunnya. Tukar color macam mana? Semua korang boleh main kat remote ni Klasik dia kuning-kuning macam ni. Ini zaman kanak-kanak kawan dulu warna macam ni, warna kuning ni. Jadi kita biar dulu. Speaker switcher, alright. AB ni amplifier switcher lah. A ke B ke, dia pakai infrared Speaker 1 saja, ataupun speaker 2, ataupun 1+2 ni korang boleh, kalau ada 2 set speaker korang boleh guna untuk dua-dua speaker sekali, boleh dengar serentak. 1, 2 cun. Pada remote ada tulis Duke Audio. Jadi bila adanya View 3 Pro ni, kau dah tak perlu guna lah volume control kawan ni. Yang kau guna sebelum ni untuk counter kau punya pergerakan view meter pada M kau Sebabnya kau dah boleh adjust kat sini
Adjust dia punya sensitivity apa semua, dah cukup lah. Yang view meter atas ni dia jadi macam audio monitor. Dia view meter yang sebenar, dia tak bergerak banyak pun. Cuma yang bawah ni kita boleh adjust sensitivity untuk macam mana kita nak. Kita nak tengok dia bergerak banyak kan, baru sonok. Bila bass hit tu dia sampai merah, sampai picking kan. Bagi sonok kita tengok. Sebab tu dia ada button untuk sensitivity ni apa semua. Tombol ni kan, knob ni. Lepas tu knob dia ni juga besi, dia aluminium. Dia sama macam M ni punya juga, dia aluminium. Jadi kita pegang tu kita rasa solid, terbaik, puas hati. Kena dengan harga bajet je. Kalau ikut ni spek bajet je ni semua, tapi build quality dia terbaik. Untuk siapa view meter ni? Sebabnya dia bukannya function apa sangat. Dia untuk speaker switcher, dia untuk estetik. Kau nak tengok macam mana view meter ni bergerak, untuk amp switcher, itu je function dia. Berbaloi tak berbaloi dengan harga, itu kena tepuk dada tanya selera macam mana. Tapi untuk kawan, alhamdulillah, jadi makin seronok bila kawan dengar lagu tu, view meter tu bergerak ikut lagu. Jadi kita macam mengalir tengok. Itu yang seronok dia untuk kawan. Bila dengar podcast ke, kita boleh tengok audio left channel ni naik berapa, right channel naik berapa. Ada lampu-lampu lagi. Ini segala button-button ni korang boleh access guna remote boleh, ataupun nak tekan-tekan button boleh. Untuk kawan-kawan lebih suka tekan-tekan switch kat sini, dia ada perasaan sikit, kepuasan. Dia ada kepuasan sikit bila tekan switch ni. Remote ni dia ada satu LED, infrared LED untuk remote kat tengah ni tadi. Untuk masa sekarang ni puas hati dengan View 3 Pro ni. Tapi untuk akan datang, mungkin kau boleh minta pada Duke Audio, View 3 Pro ni boleh integrate sekali dengan amp. View meter besar macam ni, lepas tu sekali dengan amp apa semua complete satu produk. Tak payah step-step macam ni lah. Tapi dia ada kelebihan, ada kekurangan masing-masing. Macam ni korang boleh guna 2 amp, 2 speaker dalam satu masa. Ada switcher dia, boleh tukar-tukar amp mana korang minat. Ada kelebihan kekurangan masing-masing lah. Jadi View 3 Pro ni dia atas minat korang macam mana. Terima kasih Duke Audio hantar produk ni untuk kawan test. Amp ni mungkin depan ni ada amp lain ke kan, kita tak tahu, insya-Allah. Lepas tu terima kasih untuk member kawan bagi pinjam kamera ni, Amin Hazard. Korang boleh tengok link channel dia dekat description ataupun kat atas ni. Korang masuk sekali. Kalau mana ada kamera lah nak test produk-produk macam ni, kena guna kamera lain sikit. Takkan nak pakai GoPro, tak jadi. Terima kasih Min bagi pinjam kamera. Settle masalah kawan, settle kerja kawan hari ni. Jumpa next video, insya-Allah.